Okey, untuk subtopik yang ketiga, kita lihat bagaimana untuk differentiate exponent dan juga log. Okey, subtopik ni dia dipisahkan dengan yang awal kan, sebab cara untuk kita differentiate dia tu lain sedikit. Dia penggunaan power rule ke basic dia tu lain berbanding dengan polynomial. Okey. Jadi untuk yang ini kita akan lihat basic bagaimana untuk differentiate exponent dan juga log. Okay. Kemudian kalau dia melibatkan product ke quotient ke, dia akan follow konsep yang sama lah. Tapi apabila kita jumpa exponent dengan log, kita kena differentiate menggunakan basic dia lah. Okay. Jadi untuk exponent dengan log ni dia tak tanya pasal first principle. Okay, kita akan lihat bagaimana nak differentiate bentuk exponent power of x. So bentuk exponent power of x ni bentuk basic lah. Dan kalau kuasa bagi exponent tu, dia bentuk yang lebih kompleks lah. Mungkin dia bagi kuadratik ke, linear ke atau apa-apa eh. Okay. So kita tengok exponent dahulu. Di sini dia tunjukkan tiga case eh. Okay, sebenarnya case pertama dan case kedua ni adalah satu bentuk yang basic yang mana kita macam boleh terus nampak hasil differentiate dia. Dan case satu dan case dua ni kita boleh lihat dia dalam case tiga. Maksudnya di sini case tiga ini formula yang diberi ni adalah lebih lebih luas lah. Okay, apa-apa bentuk kuasa bagi exponent tu kita boleh guna. Okay. Kalau kes pertama dan kes dua tu, dia berbentuk biasa. Jadi kalau kita nampak bentuk tu, kita boleh terus dapatkan hasil differentiate dia. Okay, jadi tips kat sini, ini cara kita nak differentiate dia lah. Salin semula soalan, lepas tu darab dengan differentiate power. Okay, jadi kat sini, exponent dia tak ada kuasa tolak satu. Okay. Jangan hasil differentiate tu, nanti kuasa ni, x ni, dia tolak satu, jadi x tolak satu. Salah eh. Jadi exponent dia tiada penolakan kuasa. Okay, itu kena jelas eh. Dia salin. Salin semula soalan. Kalau kita tengok kes yang kedua ni, dia lebih nampak lah. Okay. Exponent kuasa AX plus B. Bila kita differentiate, yang ni yang dikatakan salin semula ni. Ini soalan ni, ya, kita salin. Kita salin semula, kemudian depan ni adalah A. Mana datang A ni? A ni datangnya daripada differentiate power. AX plus B. Kita differentiate AX plus B. Differentiate AX. AX tu kuasa 1. So bila kita differentiate X kuasa 1 ni, kita akan dapat perkali dia sahaja. So dapatlah A. Differentiate B, iaitu differentiate constant, dapat kosong. Jadi sebab itulah A ada kat depan ni. Jadi kes kedua ni kalau kita nampak je exponent, exponent kuasa dengan linear. Contoh macam ni. Exponent power of 3x plus 1. So bila kita differentiate, bila kita differentiate ni fx. Okay, bila kita differentiate, kita boleh follow yang ni ataupun ikut tips ni yang kotak hijau ni. Salin semula. Kita salin semula soalan ni. Kemudian darab dengan differentiate power. So differentiate power tu, kita boleh congak eh. Nampak bentuk dia mudah. Kita dapat 3. Dia dapatlah 3. Lepas tu kita salin semula soalan dia. Yang kita differentiate power tu kita letak kat depan. Jadi kes kedua ni bentuk yang boleh kita hafal lah. Okay, kes yang pertama ni sangat basic lah. Ni bentuk bagi exponent. Bila exponent kuasa X, kita akan dapat exponent kuasa X. Sebab apa? Sebab dia darab dengan 1. Ada lagi 1 kat sini. Satu ni sebab datangnya daripada differentiate X. Okay. Kita differentiate X dapat 1. Tapi kalau kita darab 1 ni, kalau kita simplify semula, kita dapat exponent kuasa X lah. Kita tulis exponent kuasa X. Itu lebih elok bentuk dia lah kan. Jadi kena ingat lah bentuk differentiate exponent eh. Yang basic nombor 1 dengan nombor 2 ni basic. Yang nombor 3 ni, kuasa bagi exponent ni dia boleh letak apa-apa. Dia nak letak kuadratik boleh, kubik ke, apa-apa lon ke, okay, apa-apa kat sini. Yang mana nanti salin semula, yang ni salin semula. Lepas tu darab dengan differentiate power. Daripada power ni, F ni dia differentiate dapat F prime.
Okay. So itu adalah pengenalan kepada formula eksponen. Okay, kita tengok soalannya. Contoh dibagi dalam bentuk seperti ini merujuk kepada ketiga-tiga kes yang kita lihat tadilah. Okay. Yang pertama, A. Differentiate Y. Kita dapat dy, dx. Differentiate eksponen X. Okay. Ingat balik kes pertama. Eksponen X kita akan dapat semula diri dia balik. Okay. Kita akan dapat sama. Dia tak berubah. Jadi bila kita differentiate eksponen ni, bentuk eksponen tu sentiasa ada. Dia takkan hilang. Okay, itu specialnya eksponen. Okay, soalan B. Y, differentiate Y, kita dapat dy dx. Okay, differentiate eksponen kuasa linear. So, kuasa dia ni dalam bentuk ax plus b. Okay, differentiate dia. Differentiate kuasa tu, kita dapat 4. Kalau nak tulis belakang ni boleh, nak tulis depan ni pun boleh. Ya, kalau awak hafal tips yang dalam kotak hijau ni, maksudnya kita salin semula. Okay, salin semula soalan tu. Kemudian darab dengan 4. Okay, 4 ni datangnya daripada mana? Daripada differentiate power. Okay, maksudnya kita tulis semula lah 4 tu letak kat depan. Kalau letak kat belakang tu dia tak cantik. Okay, jadi bentuk ni lebih elok lah. Okay, dan yang ketiga, soalan C. Okay, soalan C tu kita akan guna kes ketiga. Kes ketiga. So kalau soalan A, soalan B ni nak guna bentuk kes ketiga pun boleh, tak ada masalah. So kes ketiga dia bagi kuasa eksponen tu adalah kuadratik. So kita differentiate. Okay, salin dahulu. Kemudian darab dengan differentiate power ni, differentiate 3x square. Kita dapat 6x, differentiate negative 2 dapat 0. Okay, selesai kat situ. Jadi 6x eksponen 3x square tolak 2. Okay, jadi eksponen dan kuasa dia tu sama. Okay, sama dengan soalan. Jangan awak tolak satu pula. Jangan. Okay. So inilah soalan. Apa jawapan dia? Medan X tu kena letak sekali. X yang ni letak sekali lah kat depan. Biasanya penulisan kita eksponen tu kita letak kat belakang. Tapi sebenarnya bentuk ni pun dah sama je. Cuma penulisan tu lebih cantiknya perkali, variable, polinomial tu kita letak kat depan. Letak kat sini lah. Okay. Dari segi keutamaan penulisan sahaja, maksud dia tak ada beza pun.